Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk playlist ni, saya buat khas untuk Google Classroom dan penggunaan apps. Iaitu episod yang pertama, saya akan buat bagaimana nak install Google Classroom daripada Play Store. Okey, mula-mula sekali kita bukalah handphone kita dan kita akan cari Play Store. Dah jumpa, kita klik Play Store. Dan di ruangan, di bahagian search ni, kita type lah Google Classroom. Okey, kita type. Okey, Google Classroom. Ni, warna ikon hijau, putih dan kuning. Kita klik dan kita kena install lah. Install, barulah kita boleh gunakan. Klik install dan kita tunggu dia selesai ni. Dia 100% dahulu. Okey, nampaknya tengah pusing-pusing lagi. Tunggu dia selesai dulu. Okey, sekarang ni dah tak ada tadi. 100% dah. Okey, maknanya kita telah install. Jadi, seterusnya apa yang kita kena buat ialah kita back to menu screen. Okey, saya akan tunjuk episod kedua bagaimana cikgu nak log masuk. Dan kita akan teruskan dengan episod seterusnya. Jumpa episod yang kedua untuk log masuk guru.